Masa dua saja. Sama ada kita tidur sini atau kita bakar lagi. Kerana paspor kita semua di kita. Saya nak keluar, dia orang tak lagi. Itu kadang Mustafa Mansur, ada dua ahli kita ni, ahli Mabim Amara. Yang ikut sama. Dia kata cikgu, Israel Ustaz, dia cari ketua. Kalau dia nak tembak, dia tembak ketua dulu. Jadi cikgu jangan keluar daripada sebeg. Hmm. Saya pun tunggu, dia tunggu. Yang kawan-kawan dah, dah sembang dengan cikgu. Dia kata ni apa, sudah. Selama saya berbuat pesan, turun. turun tuan tentang inilah yang dipanggil berkatnya kain pelekat. Jangan kecilkan kain pelekat. Rupanya oh. oh, itu Arab media, media, dia agak dia, takut. Pasal dia tak tahu apa yang dibawa kain pelekat. <laughs> <laughs> Pendek cerita tuan-tuan. Saya berunding tanya dengan dia. Saya ringkaskan. Dia pun bagi balik pasport. Kemudian dia kata, kami diarah dia ke atas untuk mengiringi rombongan Zabani dengan kereta polis. Oh, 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 saya, oh. saya tak percaya. Ya Ustaz Nazli pun dah terdiam, ni apa Ini betul ke? polis nak ngiri di Dia kata memang, pasal cek pun banyak. Jadi kalau polis tak ikut, kami akan takut. Kami masuk satu daerah, tukar dua kereta polis lagi. Satu di depan, satu di belakang. Masuk daerah lagi, tukar lagi polis yang lain sampai saya pun agak cuak ini betul nak bantu atau ada masalah ada muslihat pokoknya kami bawa sampai ke Aris dan disitulah kami tunggu di Aris saya patah balik tadi kita sampai ke sempadan sampai sempadan itu akhirnya tuan-tuan puan direngkaskan lagi kami dapat masuk luar biasa puan. saya dan mati saya kata benar ini betul yang dimaksud sampai arrival home kami serah semua paspor untuk dicop rakyat di tempat di uh, Egypt, tempat Mesir. Kemudian banyak cerita yang berlaku lah di dalam itu yang saya boleh nak cerita, nak, tapi saya pedekan kami pun bergerak keluar dari Brazil untuk pergi ke Immigration Palestine. Kawan-kawan masih satu berbicik-bicik dengan saya. Kami sudah disiplinkan. Kami punya rombongan ini ikut bilangan nombor orang. Saya nombor sebelah. Ustaz Nu'adzi 24. Kami sudah pasang semua nama. Kalau jadi apa-apa kita tahu siapa yang hilang. Sampai ke Palestin dan tak nampak kat situ. Azan wa sahlan. Ya, selamat datang. Welcome Palestin. Saya sudah berdoa ini sungguh ke sampai ke Sampai tuan-tuan. Di hall di Palestin. Kami ditunggu oleh pegawai khas yang dihantar oleh Perdana Menteri Al-Qaeda masuk ke dalam dewan itu. Seperti yang saya sebut. Hanya saya dengan Ustaz Abdul Ghani Syamsuddin. Maka ini saya tak dapat nak tengok Ustaz Badru Amin. Tapi yang lain-lain itu -lain yang saya tengok kebanyakan semua sahabat-sahabat kita menyitirkan saya. Karena tak sangka kita boleh sampai. Ini suatu benda yang yang tak tahu nak dibayangkan. Sedangkan YB Ahmad Khatib dari Berupal Kedah saja. Orang, orang Perak kata kami, kami dah panggil kalau sudah panggil khayal. Ini lagi tak berbunyi tu apa? Mereka tetap sebab, sebab, sebab. Kita mendengar, kita sudah buat segalanya, jadi bahawa kita sudah berada di situ. Kami pun dilayan dengan sebagai tetamu negara. Diberi ucapan sedikit banyak, kemudian kami dinaik ke atas bat dan mulalah penyebaran kami. Semua teman-teman takbir, Sampai kita lihat kiri kanan. Ada kesan-kesan kerosakan, kesan-kesan keruntuhan, kesan-kesan kerana saya men, apa nama, menjaga diri saya supaya jangan tidur sama sekali. Letih macam mana pun. Kerana kita nak tengok semua. Sampai rasa orang perubahan kita masuk ke bandar. Kami dilayan sebagai tetamu negara. Dan diatur rupanya program yang luar biasa. Tuan pagi balik malam. Tuan pagi balik malam. Dan Peristiwa-peristiwa saya dengan empat empat orang ni boleh cerita dengan masing-masing. Karena kita telah memberikan suatu taklimat supaya anda semua cari maklumat sebanyak mungkin. Kami barulah duit hanya lebih kurang semuanya dalam 270 ribu ringgit. Kecil betul lah. Saya mengatakan kita nak buat satu juta ringgit. Kumpulnya tak sedaya kita nak kerah orang lagi. Hanya 270 ribu ringgit. mula kita tak bawa semua. Takut nanti di sepatutnya dia ambil. Tapi saya doakan, Ya Allah, janganlah dia ambil. Kita beda seorang sikit, tujuh, sembilan orang. Kamu putar sikit, kamu putar sikit. Kita masuk dan kita bawa tunai semua. Bila masuk ke sana, tuan-tuan. Seperti yang saya sebut. Yang saya nak ceritakan di menang sekarang. Pertama. Apa yang saya saksikan dengan teman-teman pertama ialah kerosakan kehancuran itu jelas. Hari pertama kami dilihatkan kementerian yang dipanggil suatu pusat kementerian. Rupanya mereka memang nak target lumpuhkan tentang bangsa. Mereka bom dan mereka hantar perlu pandu ke parlimen. Banyak bangunan kementerian dihancurkan dan ada kementerian sebab ini termasuk kementerian al -Koh. dan Dan pendapatan Harimah Adama terpaksa tumpang sekolah untuk kota negara. Bermakna Israel memang berencana untuk melumpuhkan ketakbiran Fatsa. Satu. Yang kedua, kami menyaksikan kehancuran masjid-masjid. 32 masjid hancur semuanya. 87 masjid hancur semuanya. Kami dapat lihat beberapa masjid. Saya mengatakan, bahawa tujuan yang kedua mereka serang pada tahun 2009 itu ialah untuk melemahkan pusat pusat kekuatan umat Islam itu mesti kebanyakan masjid yang kami tengok yang telah diserang mereka mensasarkan menara azan maka saya membaca taksiran saya mereka hendak melumpuhkan suara azan daripada dikumandangkan yang ketiga kami saksikan tempat-tempat tempat-tempat sekolah sekolah diserang termasuk satu sekolah yang selalu kita tengok di televisyen dan kami tengok di tempat bergelimpangan 45 anak-anak sekolah terbunuh kami tengok di jalan saya tafsirkan kenapa mereka mensasarkan kanak-kanak kenapa mereka sasarkan pendidikan kami juga pergi demo Islamik Universiti Al-Fatah. Mereka sasarkan 50 di tempat hancur semua makmal itu. Kerana di situlah tempat maklumat data kajian 30 tahun. Mereka memang sasarkan. Mereka tak tembak auditorium. Dia tak tembak bangunan kedapiran. Dia tembak bangunan makmal. Kerana nak melumpuhkan sebarang masa depan. Orang-orang dengan kajian-kajian yang dibuat yang keempat mereka menyerang semua infrastruktur di sana elektrik hanya dibekal 8 jam setiap tempat 8 jam hidup 8 jam mati kami hidup di hotel hotel komodor namanya hotel komodor kejap ada elektrik kejap tak ada Hotel tu lima bentang. Hanya ada tiga empat bilik je yang ada aircon. Yang lain itu tak ada aircon. Kami bercadang untuk tinggal di rumah-rumah. Kerana kita nak bersama dengan mereka. Tapi nyata mereka tidak mahu atas nama keselamatan. Kami diletakkan di hotel. Di hotel itu. Keadaannya air yang kami mandi itu air laut. Kerana dia telah musnahkan infrastruktur air. Dia musnahkan infrastruktur elektrik. Apa tujuannya? Tujuannya ialah dia lumpuhkan segala keupayaan untuk kata paket semua. Yang kelima. Kami lihat mereka benar-benar menyasarkan yang dipanggil anak-anak generasi muda. Daripada 1,500 yang mati, 432 ialah kanak-kanak. Tuan-tuan dan puan-puan, kerana apa Israel sasar anak-anak kecil ini? Kerana di Gaza, kadar kelahirannya ialah yang tertinggi di seluruh wilayah Arab. Kadar kelahirannya sangat tinggi. Dan kebanyakan yang lahir ialah kembar. Allah mengatur itu. Kemudian, mereka mempunyai keupayaan penghabaran yang luar biasa, anak-anak orang Gaza. Tahun 2009, tahun 2009, ketika mereka diserang, mereka masih mampu melahirkan 10,000 anak-anak yang habis kurang.